I am very excited to show you guys this bag sebab colour favourite Aisyah, colour pomegranate. So this one is Mini Cruiser. Sekarang ni Mini Cruiser kan RM1,000 lebih. Tapi untuk ni Aisyah dapat on clearance, so Aisyah boleh jual dengan harga RM990. Let me show you the feature of the bag. Okay, untuk bag ni material fully pebble leather. Kalau tahu daripada brand MJ ni, pebble leather dia sangat berkualiti tinggi. Macam any kind of leather from MJ memang sangat berkualiti. Dia datang dengan crossbody strap, adjustable and detachable crossbody strap. Lepas tu dia ada logo dekat sini tapi dia pakai stamp logo. Dia macam ala-ala Balen Siaga. Iaitu nampak tak bertali-tali macam ni kan. So boleh buka zipper kat belah depan ni. It's just a small compartment belah sini. Belah belakang dia kosong. Dia macam a bit like rectangular punya shape. Memang sama macam bag Balen Siaga. Lepas tu ada zipper. Zipper dia ni buka dia pun sama macam ni. Untuk belah dalam dia, sebab saya tengah berdiri dekat luar, saya tak boleh tunjuk sepenuhnya. But this is the inside of the bag. Dia zip around. Boleh masuk long wallet. Kalau masukkan long wallet tu